Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Hadi diminta hentikan budaya takfiri ekstrim mujahid. Minda Presiden PAS didakwa berpotensi membawa mudarat sehingga menyebabkan rakyat bermusuhan sesama sendiri kerana pendekatan politik takfiri, iaitu melabel orang lain tidak beriman dengan senang hati bercirikan elemen ekstremis. Naib Presiden Amanah, Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof Rawa berkata, salah satu ciri ideologi takfiri ialah membina hubungan dalam konteks Muslim dan bukan Muslim di negara ini di atas premis permusuhan. Tambahnya lagi, salah satu ciri ekstremis politik Islam ialah melabel orang lain dengan berbagai label sebagai fatwa politik yang tidak ada asas, hujah maupun dalil. Jelas dalam tulisan Presiden PAS bahawa beliau menyifatkan politik hari ini dikuasai dan dipengaruhi oleh pengaruh bukan Islam yang membahayakan negara. Walaupun konteks asal penulisan ialah menggesa umat Islam keluar mengundi bagi menjalankan tugas demokrasi, tetapi alasan kenapa mereka perlu keluar mengundi mendedahkan wajah sebenar Presiden PAS yang syarat dengan pemikiran ekstrim atau takfiri politik Islam yang berpotensi mengancam keselamatan negara. Fatwa politik minda Presiden PAS tiada lain melainkan terdorong untuk melepaskan dendam politik kerana hajat kuasa yang tidak kesampaian, katanya di Facebook pada Rabu. Pada Selasa, Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang menyifatkan keadaan rakyat Malaysia kini berada di dalam situasi paling berbahaya kerana negara diperintah oleh golongan yang mendapat pengaruh bukan Islam. Menurut Abdul Hadi, keadaan ini berlaku apabila masyarakat berpecah sehingga dikuasai oleh kerajaan dan didominasi oleh bukan Islam susulan ramai umat Islam yang tidak keluar mengundi. Mengulas lanjut, Mujahid yang juga bekas menteri di Jabatan Perdana Menteri menggesa Abdul Hadi yang banyak menulis buku supaya diberi ruang dalam mindanya untuk membaca beberapa buku orang lain demi membuka minda Presiden PAS ke arah politik rahmah dan madani. Bagi memurnikan semula minda ekstrim politik Islam Presiden PAS kepada politik rahmah dan madani, maka saya menyeru supaya kembalilah ke konsep fiqah al-muwatanah, iaitu kewarganegaraan, fiqah al-makasid, iaitu tujuan syariat, dan fiqah al-ta'ayus al-silmi, iaitu hidup bersama dalam kedamaian. Dengan kejelasan ini, tidak timbul lagi istilah kabur dan diawangan seperti musuh Islam, tidak beriman, tidak berakhlak, dan syaitan bisu yang dihemburkan atas hawa nafsu politik tanpa hujah ilmiah yang selayaknya. Kerajaan perpaduan hari ini memperkenalkan madani, dijelaskan konsep dan kerumitan praktikal yang perlu diatasi. Madani adalah berbasiskan prinsip umum syariat dan cabaran mengatasi pelaksanaannya adalah maslahah mutabaroh yang terpakai dalam operasi makasid syariah, ulasnya.